Uh, it's a Sunday okay. sebab tu mm -hmm. kita chill satu okay. macam uh, dan kita sedang bincangkan tentang yeah. introvert dan extrovert di mana anda yang mm -hmm. mengatakan ada ambivert tapi ambivert ni saya rasa dia terlatih. lah dia yeah. introvert terlatih. Yeah, betul. Uh, untuk menjadi extrovert. Untuk menjadi yeah. jadi dia ambivert. So dia tengah tengah lah. Tapi sebenarnya dia. <laughs> ada uh, ke itu ke clear identiti? Tidak. Saya, saya rasa bukan keliruan. dia dia nak jadi macam <laughs> tu. Nak jadi okay. Uh, jadi dia, okay. dia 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 menzahirkan sesuatu dalam dirinya dia. maka dia jadi macam tu hmm. tapi dia sebenarnya sebenarnya tetap introvert. Yes, Jadi betul. pandangan pribadi lah. Saya bukan pakar psikiatri. <laughs> Okey, dan uh. untuk pagi ini kita nak uh. mengetahui dengan lebih lanjut lagi bagaimana kapasiti kita pun juga sebenarnya. Hmm. Jadi, kita bersama dengan uh, Profesor Madia Dr. Azri Bari merupakan timbalan dekan Hal Ehwal Pelajar Ekonomi Pengajian Islam Kota Perdiri UiTM. Assalamualaikum, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi Selamat pagi kembali. Terima kasih ya. Ya kembali bersama kami. selamat <laughs> yeah. pagi Malaysia. Ya. Apakah definisi utama introvert dan extrovert? baik. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'at. Terima kasih. Ah uh, pertama saya kena bagi tahu lah. Siap-siap awal-awal kan. Ah uh, sebab tadi kata bukan uh, saya orang dalam bidang psikologi kan. Saya juga begitulah. Hmm. Cuma semasa saya belajar di maktab perguruan dulu Uh, ada meng uh, mengambil subjek berkaitan ini mm -hmm. uh, dan itu perlu untuk mengajar dan mengenali anak-anak pelajar kita kan jadi hari ini untuk berbincang uh, berkaitan dengan introvert extrovert dan juga ambivert ada sebut tadi yeah, tiga betul. perkara kan baik uh, bila kita nak uh, bertanya tentang apa itu kedua-duanya saya pergi kepada yang pertama kita nak mengenali tentang personaliti dan karakter mm -hmm. okey soal personaliti ini adalah sesuatu yang kita boleh lihat secara luaran mm -hmm. ya, melalui uh, bagaimana interaksi, bagaimana kita bercakap uh, ataupun berada di kalayak dan sebagainya. Jadi di situ maka terlahirlah uh, bagaimana kita katakan seseorang itu adakah introvert, extrovert ataupun ambivert tadi. Mm -hmm. Okey, itu mm -hmm. yang pertama saya nak bagi tahu. Mm -hmm. Kemudian yang kedua, uh, daripada sudut karakter. Okey, karakter ini pula adalah sesuatu sikap ataupun uh, kita katakan moral yang bersifat dalaman. Ah mm -hmm. uh, ianya terkait dengan soal emosi. ya. So dia lebih uh, menzahirkan kejujuran, keberan, kebenaran ataupun kebertanggungjawaban mm. uh, seseorang terhadap uh, respon sesuatu perkara. Mm -hmm. Uh, secara mudah saya nak uh, tadi saya dah uh, simpulkan uh, personality tadi uh, ada tiga kemudian karakter ini pula saya boleh katakan uh, dulu awak lain sekarang awak lain. Apa uh, rasa tak kadang-kadang ada orang cakap macam tu uh, itu adalah uh, kita katakan uh, ekspresi yang kita boleh lihat kepada orang lah contoh first date kan uh, pijak semua tak mati lah. Kan? Ah. Contoh, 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 ah, contoh. Itu ah, contoh, contoh kan. Tapi bila dah lepas berkahwin kan, ah, dia... Hey, eh, kucing pun hijau ah, oh. ah, umpama kan umpama, umpama macam tu lah <laughs> jadi dekat situ lah keindahan bahasa tadi ya yeah, ya yeah, betul <laughs> I jadi <laughs> untuk mudah kita faham jadi yeah, yeah. itu realiti yang kita uh, kita hadapi lah. jadi kat situ karakter mm -hmm. uh, dia sebenarnya nak kenal seseorang itu karakter dia macam mana nak mengenali itu uh, cuba wujudkan situasi uh, kita kata marah ataupun suasana marah tu, mm -hmm. uh, macam mana dia react respond mm -hmm. uh, so kita akan nampak uh, itulah dia punya karakter yang sebenarnya okay. uh, So oh, kebanyakan isteri extrovert lah suami so, introvert lah mas comedia boleh ke mara boleh jadi juga lah okay. saya red <laughs> okey jadi kita pergi kepada personality tadi yang kita ada tiga kategori types tadi uh, introvert ini adalah soal uh, gambaran tentang seseorang yang Uh, pendiam, hmm. uh, pemalu, tak banyak cakap, hmm. kemudian cara interaksi uh, itu kelompok golongan yang sebegitulah, hmm. uh, tetapi hmm. tidak menandakan itu lemah. Yeah. Uh, kita jangan salah fahamlah ya. Hmm. Okay, kemudian ekstrovert ni adalah orang yang sukakan sesuatu yang sifatnya ceria, peramah, uh, kemudian suka bersosial, uh, apa ni bercakap, dia kalau ramai dia akan menonjol. dia adalah kontra kepada Uh, kita katakan uh, introvert, introvert tadi. tadi. Ya. Kemudian ambivert ni tadi hmm. disebutkan tadi dia adalah uh, campuran antara kedua-duanya. <laughs> uh, tidak celaru sebenarnya, tetapi ya. mungkin ya. itu satu kelebihan Betul? ataupun keistimewaan ataupun anugerah yang Allah Taala berikan kepada seseorang kerana dia boleh balancekan antara kedua-dua itu. Jadi, ya ketiga-tiga tu ada kelebihan, keistimewaan dan kebolehan tersendiri yang kita hmm. sebutkan. Uh, tapi kalau kita nak compare... dia akan jadi nampak satu lebih, satu kurang. Lah. Hmm. Ha, hmm. Tapi sebenarnya kita boleh... Uh, gabungkan ketiga-tiganya... tu lebih baiklah okey mm -hmm. itu secara mudahlah kita boleh katakan ataupun mm -hmm. kita nak pergi tengok ciri mungkin lepas ni lah kot <laughs> yang mana lebih mudah terpengaruh kalau kita lihat introvert ni dia pemalu pendiam mm -hmm. uh, tetapi karakternya lebih kepada menyendiri mm -hmm. uh, Dan extrovert ni lebih menonjol suka bersosial dan sebagainya ini mm -hmm. mm -hmm. adalah definisi asas dia mm -hmm. uh, dan di antara kedua personaliti ini yang mana lebih mudah terpengaruh terikut kawan, Hmm. Uh, mungkin jawapannya uh, kita nampak mudah tapi hmm. saya rasa ada jawapan yang lebih kompleks di situ. Okey, baik. Uh, kita nak melihat daripada sudut uh, terpengaruh ataupun mempengaruhi. Yeah. <laughs> ah uh, mungkin kedua-dua tu boleh kita lihatlah okay, ya. Okay. Baik sebelum kita pergi detail, saya pergi lihat dulu introvert sebagai lah ya. Ah uh, ianya uh, adalah golongan orang yang sangat fokus Uh, uh, secara dalaman dan juga bersifat tenang. Hmm. Uh, sebab dia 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 tak suka suasana heboh, suasana hmm. ramai apa semua tu. Dia dia macam tu sifat dia. Hmm. Jadi berbeza pula dengan golongan extrovert ni. Dia sukakan keceriaan dan fokusnya adalah luaran. Hmm. Uh, sebab dia dapat tenaga tu daripada luar. Uh, dia charge diri dia tu daripada luar. Kalau saya boleh analogikanlah ya, gelas yang berisi air hmm. itu adalah gambaran kepada orang yang introvert. Hmm. sebab dia charge secara diri sendiri dia dia apa semua tu dia charge Hmm. Dia, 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 dia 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 kita kata mengisi terdaga dalaman dia tu macam tu tapi orang extrovert ni dia rasa macam lemah longlai bila tak ada khalayak hmm. betul kan ya, betul. Dia, dia dia akan mendominasi situasi tersebut kan contoh jadi orang extrovert tu cawan kosong hmm. jadi macam mana nak mengisi orang introvert ialah yang mengisi tu sebab orang introvert dia akan cepat penat letih bila dia khalayak hmm. dia nak nak melayan <laughs> ataupun <laughs> nak bercakap orang suruh dia bercakap apa semua mungkin ada situasi yang macam tu lah kan dia akan jadi dia dia bukan tak berinteraksi bukan tidak berkomunikasi tetapi terhad hmm. mungkin jumlahnya tu sedikit yeah. berbanding dengan orang ekstrovert ni dia perlukan orang yang ramai untuk mengecas diri dia <laughs> kita katakan begitulah kemudian daripada sudut uh, kita katakan uh, orang ekstrovert uh, introvert ni lagi hmm. dia uh, kita katakan boleh Uh, teliti dan detail. Uh, sebab dia dia akan uh, melihat sesuatu tu dengan analisis yang sangat tinggi dan mendalam. Mm -hmm. uh, bukan bermaksud orang yang uh, apa ni ekstrovert tidak begitu. Mm -hmm. uh, nanti salah faham pula. Tapi orang ekstrovert ni dia mampu untuk mendominasi. Mm -hmm. uh, mungkin idea itu dia boleh uh, ambil kemudian dia boleh sampaikan. Mm -hmm. itu kelebihan. Mungkin orang introvert tak bercakap tapi mm -hmm. orang extrovert dia akan ambil hasil itu dia akan cuba. Jadi keperluan uh, gabungan antara kedua-dua tu penting. Mm -hmm. Baik, kembali kepada isu yang berkaitan dengan uh, dominasi tadi yeah. kan ataupun terdominasi mm -hmm. dengan gejala-gejala uh, apa ni gejala-gejala yang tak sihatlah saya, saya sebutkan macam itulah. Sebenarnya bukanlah punca introvert itu kepada uh, ter, apa orang kata kepada Di pengaruh ataupun terpengaruh dengan perkara-perkara yang tidak sihat lah Ini dia sebenarnya saya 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 melihat daripada aspek itulah. Mm -hmm. Itu adalah lebih kepada bagaimana penilai penilaian ataupun penerimaan seseorang mm -hmm. sebab uh, introvert, extrovert ataupun ambivert Allah taala kurniakan akal. Kemudian Allah Taala berikan panduan faalhamah fujurah wa taqwaha. untuk setiap manusia. Aa, diilhamkan kepada manusia itu fujur, maksudnya jalan-jalan keburukan ataupun yang boleh membawa kepada kejahatan. Dan satu lagi taqwa, taqwa hmm. ini adalah sesuatu yang boleh membawa kepada kebaikan ataupun aa, sesuatu yang boleh memberi kesejahteraan. Okay, jadi terpulang kita ada akal kita ada minda dan Uh, dia bukan salah introvert bukan salah extrovert itu adalah personality Betul. seseorang ada orang pendiam tetapi dia begitulah watak dia mm -mm. Okay, ada orang yang ceria kita kata bukan kata kepo <laughs> ceria uh, bahasa yang positif kan bahasa yang positif <laughs> uh, positif kita kena gunakan bahasa-bahasa yang positif dia, dia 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 begitu memang sikapnya mm -mm. begitu uh, jadi dia ada juga penilaian itu kan mm. dia boleh menilai dengan akal dengan minda yang sehat itu mm -mm. Uh, begitu juga ambivert cuma ambivert ni kita boleh ...katakan uh, dia tengah-tengah dan dia boleh dalam keadaan contoh dalam keadaan uh, suasana ramai dia boleh masuk dan dia boleh terima dalam keadaan dia tenang pun tak ada orang siapa-siapa pun dia okay. boleh healing hmm. ha, dia kata hmm. boleh rawat jiwa dia dia boleh charge dekat dalam ke keadaan ramai dan dalam keadaan orang tak ramai dia boleh seimbangkan yeah, healing sampai pagi ha. wow <laughs> malam dah <laughs> <laughs> <Tak> boleh ya eh? <laughs> Okey jadi uh, sedikitlah adakah sebenarnya uh, doktor kan daripada uh, yalah macam uh sebuah keluarga juga hmm. sebenarnya memainkan peranan yang penting untuk memberi uh, membentuk personaliti hmm. uh, hmm. anak-anak tersebut uh, ke arah extrovert ataupun introvert Doktor yeah. uh, saya ringkasnya cantik soalan itu uh -huh. betul uh, bukan kata keluarga kalau saya guru pensyarah dengan pelajar dengan uh, mahasiswa kan ya yeah. uh, yeah, kita boleh uh, kita kena kenal pasti uh -huh. uh, sebab kadang-kadang orang ini kita tak boleh paksa dia jadi daripada introvert kepada extrovert kita boleh mendedahkan kita pun masa awal-awal lahir itu ada ciri-ciri introvert betul tak betul? kita tak suka bising-bising nanti terganggu akan terjaga kan sebab itu itu ciri-ciri orang introvert kan tak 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 boleh diganggu kan dia seolah-olah gitulah kan ekstrovert ni dia dia mana ada lahir-lahir dia, lahir -lahir dia ekstrovert tak? rasanya semua dia perlukan ketenangan kan betul? tak bising jadi situ bermula daripada introvert lah kemudian manusia terbentuk tu boleh boleh kita jelaskan, uh -huh. kita maklumkan kepada anak-anak kita, a uh, ini ataupun kita sebagai uh, ibu bapa ataupun pesyarah... kita kena lihatlah uh, kekuatannya dekat mana dan kita channelkan sesuai dengan uh, personaliti yang dia ada. Uh -huh. Ha, sebab dalam sesebuah organisasi, supaya saya pergi yang lebih jauh lagi kan, uh -huh. ada je orang introvert dan extrovert Betul. dan Betul. kita tak boleh salahkan salah satu sebab ya. tapi kita kena kombinasi kan antara Betul? keduanya ni dia umpama macam jari lah ya jari ni kalau satu dia tak kuat tapi bila di sekali kan digenggam di kan dikombinasi kan di dia ada kekuatan tersendiri Betul. so dia perlu campur kalau kita tengok tak sama tinggi tak ya. sama isi dia gemuk kurus kan panjang tinggi <laughs> tapi bila kita itulah peranan Ibu ayah uh -huh. ataupun bos-bos uh, lah eh, uh -huh. di organisasi kita perlu melihat dan pandai uh, menggunakan ruang dan peluang yang ada pada apa ni individu yang sifatnya introvert extrovert ataupun ambivert untuk kejayaan yeah. sebuah keluarga organisasi dan sebagainya. Mm -hmm. Baik, terima kasih okay. kita ucapkan kepada Dr. Azim. Memang yeah. kita boleh panjang lebakan perbualan ini tapi Betul. kita kesuntukan masa. Mm -hmm. Kita akan ke segmen seterusnya sebentar lagi. Terima kasih sekali lagi kerana sudi bersama kami dalam program pagi okay. Malaysia. Terima kasih. terima kasih banyak Doktor. Terima kasih kembali. Okey. Okay.